Pakatan Hukum dan Sekolah Sejahtera bersama saya, Nur Syakina dalam segmen khas hari ini yang dibicarakan satu isu yang semakin membara dalam kalangan masyarakat. Rasuah yang kini dilihat sebagai antara musuh terbesar negara, rasuah bukan sahaja mencemari integriti institusi, malah mengakibatkan kerugian yang besar kepada satu negara. Ia bukan sekadar perbuatan memberi dan menerima wang secara haram, tetapi satu bentuk pengkhianatan terhadap amanah rakyat dan masa depan negara dalam tempoh lima tahun terakhir 2020 hingga April 2025, Suruhanjaya Pemecahan Rasuah Malaysia SPRM menerima lebih 34,000 laporan rasuah, membuka lebih 5,000 kertas siasatan serta menahan lebih 5,700 individu dengan lebih 2,400 didakwa dan 1,200 disabit kesalahan. Nilai aset disita mencecah RM3.5 bilion manakala pelucutan hak aset pula berjumlah hampir RM28 bilion. Namun begitu, Malaysia diakalkan kerugian sekitar RM2,277 bilion akibat rasuah sepanjang tempoh ini. Dengan skor indeks persepsi, rasuah SPI kekal sederhana pada lima perbatasan kedudukan ke-57 di dunia, menunjukkan bahawa meskipun pembuat kuasa semakin tergas, rasuah masih menjadi cabaran besar dalam sektor awam dan swasta Sekian terima kasih. Baiklah, seterusnya saya ingin mewawancara beberapa orang pelajar tentang isu ini. Baiklah bersama saya Bara. Baiklah, saya ingin menanyakan soalan tentang apakah pelajaran awak terhadap kesan rasuah terhadap pembangunan negara. Saya rasa rasuah ini memang boleh menjatuhkan imej negara. Kerana bila orang luar dengar pasal negara kita banyak rasuah, benda itu akan hilangkan kepercayaan orang untuk nak invest kat negara kita untuk nak buat berbagai pelaburan dekat negara kita ke jadi benda tu dalam masa yang sama memang akan merosakkan lah dari kita Terima kasih kepada Cik Farah Seterusnya saya ingin beralih kepada pelajar kedua Dengan, Sekarang saya bersama uh, Nama saya Bashir Baiklah Saya ingin bertanya Apakah pandangan awak terhadap pembangunan negara Tentang isu rasuah Hmm, bagi saya uh, rasuah ni dia bukan pasal duit saja dia pasal ketidakstabilan dalam politik dan juga sosial contohnya uh, Malaysia salah satu kes dia se seorang pemimpin ataupun pegawai yang kita lantik untuk jaga kita tak dapat melakukan tugas itu dengan melakukan rasuah jadi macam mana kita nak tahu dan yakin bahawa mereka dapat memberikan kita sokongan eh? Bila seorang pimpin ni dia tak dapat bagi kita sokongan yang baik Kita hilang respect Kita juga hilang trust pada kerajaan uh, dan juga demokrasi, demokras kita juga sendiri uh, so, Baiklah, terima kasih kepada Encik Bashirah Terima kasih kepada Encik Bashira lah. Terima kasih kepada Awi. Baiklah, Encik Awi, saya ingin menanyakan soalan awak terhadap kesan rasuah terhadap pembangunan negara? Bagi saya, rasuah tu bukan tentang sebutkan duit semata. Kadang, Kadang dia boleh jadi tentang bagaimana bakat seseorang tu diketepikan. Contohnya, hmm. sekarang kalau kita tengok aa, orang yang nak ambil kerja ataupun hmm. orang yang nak bakat, orang-orang yang berprestasi mungkin boleh diketepikan sebab ada orang-orang yang ada kabel dia boleh mendapat peluang pula sekarang uh, untuk dunia sekarang kabel tu memang penting tapi harus juga di printer supaya orang-orang yang perempuan berkebolehan boleh memajukan sesebuah industri ini. Terima kasih Cik Awi. Baiklah sekarang saya bersama dengan pelajar yang terakhir iaitu saya sedang bersama dengan Cik No Natasha. Baiklah, Cik Natasha, saya ingin tanya, apakah pandangan awak terhadap kesan rasuah terhadap pembangunan negara? Uh, bagi saya, rasuah ini uh, uh, pertumbuhan ekonomi negara macam pihak kerajaan dan atau pihak berkuasa. Mereka hmm. Uh, hmm. salah gunakan uh, kuasa uh, untuk kepentingan pribadi hmm. macam sekolah atau tapak pembinaan. Hmm. Uh, hospital yang tidak berkualiti hmm. Ya, akan uh, akan uh, selalu memberikan kuasa untuk kepentingan diri sendiri. Um, uh, macam sekolah atau hospital yang tidak berkualiti atau institusi yang tidak biasa kepada rakyat. Uh, contoh, uh, kontraktor yeah. yang mahu dapat tender, dia sanggup uh, beli barang murah uh, dan uh, tidak berkualiti untuk penggunaan penggunaan uh, tersebut. Baiklah, terima kasih kepada Cik Natasha. Zaman masa kini, kes rasuah banyak berlaku dalam kehidupan kita. Sebagai rakyat dan masyarakat, kita perlu memberikan tanggungjawab dan memainkan peranan yang penting bagi mengelakkan kes rasuah. Seperti menjalankan kempen anti rasuah di setiap sekolah dan universiti, meningkatkan kesedaran murid-murid memahami tindakan rasuah. Selain itu, kerajaan perlu menguatkuasakan undang-undang dan mengkenalkan hukuman yang berat kepada tindakan rasuah yang ditangkap. Apabila kita ditangkap, ditampatikan orang sekeliling bertindak rasuah, kita perlu bersikap jujur dan melaporkan kes tersebut kepada pihak berkaitan seperti agensi SPRM. Sekian terima kasih. Baiklah, Doktor. Secara tuntasnya, usaha mengatasi rasuah bukan sahaja tanggungjawab suruhan pencegahan rasuah Malaysia iaitu SPRM tetapi memerlukan seluruh rakyat untuk berganding bahu memberi kesedaran sivik pendidikan nilai murni serta sistem perundangan yang tegas dan tulus harus menjadi benteng utama menentang budaya jijik ingatlah negara yang ini maju dan sejahtera mesti bebas daripada rasuah sama-sama kita menjadi ejen perubahan dan memastikan negara ini diwarisi dalam keadaan lebih baik untuk generasi yang akan datang di masa hadapan